Sebanyak 45 kes penyakit berkaitan haba dilaporkan setakat 13 April. Ia melibatkan 33 kes kelesuan haba, 11 kes strok haba dan 1 kes kejang haba. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan, Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan, 8 kes masing-masing dilaporkan di Perak dan Kedah serta 6 di Selangor. Manakala 5 kes masing-masing dicatatkan di Johor, Negeri Sembilan dan Pahang, Sabah 4, Perlis 2 serta Pulau Pinang dan Kelantan masing-masing 1 kes. Secara keseluruhan, 2 kematian akibat strok haba dilaporkan. Kematian pertama melibatkan seorang lelaki berumur 22 tahun dan kematian kedua membabitkan seorang kanak-kanak lelaki berumur 3 tahun.